Assalamualaikum dan salam sejahtera anda bersama saya Hafizul dan ini pastikan sahih edisi 13 November 2019 seperti biasa pastikan sahih akan bersiaran di TV1 jam 4.5 minit petang dan juga di saluran MyFreeview 123 dan laporan ini membuka tirai edisi hari ini Proses pengundian awal bagi pilihan raya kecil Parlimen Tanjung Piai berjalan lancar melibatkan 280 anggota dan pegawai polis. Pengundian awal bagi Don Pekan Nanas dibukai mula 8 pagi hingga 1 tengah hari manakala bagi Don Kukup waktu pengundian bermula 8 pagi hingga 5 petang. Ia melibatkan 18 anggota dari Don Pekan Nanas, 210 orang dari Don Kukup, 38 anggota bertukar dan 14 pesara polis. Proses demokrasi itu berlangsung di bangunan persatuan Kep ibu pejabat daerah Pontian, seramai 10 anggota polis ditugaskan di lokasi bagi memastikan kelancaran proses pengundian awal pagi semalam. Ejen calon dan pemerhati pilihan raya yang dilantik Suruhanjaya Pilihan Raya SPR turut menyaksikan proses pengundian awal itu. Semua peti undi pengundian awal disimpan di lokap balai polis dengan proses pengiraan dibuat pada hari pengundian 16 November ini di pusat pengiraan undi berkelompok pejabat daerah Pontian. Baik, seterusnya, negara masih mempunyai hak untuk menyemak semula harga air ke Singapura. Meskipun negara mendakwa sebaliknya, justru jemaah menteri bersetuju supaya Kementerian Luar bersama Kementerian Air, Tanah dan Sumber Asli serta Jabatan Program Negara memulakan rundingan dengan Singapura berkaitan semakan harga air mentah. Jelas Menteri Air, Tanah dan Sumber Asli, Datuk Dr. Zavier Jayakuma, Malaysia telah banyak mengeluarkan perbelanjaan bagi memastikan Singapura sentiasa boleh me 250 juta gilin sehari air mentah dari Sungai Johor dan ia jelas merugikan negara Di sinilah timbulnya isu interpretation dengan izin terhadap perjanjian 1962 berkenaan Singapura mendakwa bahawa Malaysia telah hilang hak untuk semak semula harga penjualan air mentah kerana tidak berbuat demikian pada tahun 1987 Sebaliknya Pihak Jabatan Peguam Negara telah mengesahkan bahawa Malaysia masih mempunyai hak berbuat demikian kerana perjanjian 1962 menyebut bahawa semakan harga air boleh dibuat setiap tahun selepas 25 tahun dan tarikh perjanjian 1962 ditandatangani perkara di dalam tindakan Jabatan Peguam Negara. Seramai 1,047 individu ditahan hasil operasi membantras sindiket dokumen pengenalan diri palsu seperti direkodkan Jabatan Pendaftaran Negara JPN dari tahun 2013 sehingga 30 September 2019. Kesemua tangkapan itu dibuat hasil 2,100 operasi pengakuasaan terhadap sindiket penipuan dan pemilikan dokumen pengenalan diri palsu atau milik orang lain yang telah dijalankan. Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Muhammad Aziz Jaman berkata kesemua kes telah didakwa di bawah peraturan Peraturan Pendaftaran Negara 1990 Perbuatan penjualan pengeluaran dokumen pengenalan diri palsu ini telah dilakukan atas kapasiti individu-individu berkenaan untuk mengaut keuntungan mudah melalui cara yang salah Justru itu, kuasa penuh telah diberikan kepada polis diraja Malaysia untuk menyiasat dan mendawa pihak yang ber, yang didapati bersalah Pejabat Perdana Menteri menafikan sekeras-kerasnya poster yang tersebar di media sosial yang menunjukkan yang amat berhormat Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir bin Mohamad yang juga pengurusi Pakatan Harapan memberi sokongan kepada parti lawan. Kita mengharapkan politik matang dan bersih diamalkan sepanjang kempen PRK P165 Tanjung PI yang akan berlangsung pada Sabtu ini. Baik, untuk segmen berikutnya, kembali kita selepas ini, kita akan berbincang bersama dengan tetamu yang sudah bersedia di studio dengan tajuknya sikap dan juga kesedaran pemandu bas dan juga lori. Segalanya kita akan bincangkan sebaik saja kita berehat dulu seketika. Baik, bertemu kembali. Baru-baru ini kita dikejutkan dengan kematian dua orang anggota polis. Apabila sekatan jalan dijalankan, dilanggar oleh sebuah lori ketika mana operasi penyekatan jalan itu dijalankan dan bertitik tolak daripada itu. Pada itu kita ingin bawakan perbincangan dipastikan sahih hari ini berkenaan dengan sikap dan juga kesedaran pemandu untuk pemandu lori dan juga bas ekspres kerana banyak tomahan daripada warga maya ataupun warganet sendiri memberi tomahan kepada pihak polis seolah-olah mereka pihak PDRM ini tidak menjalankan sekatan jalan raya mengikut SOP ataupun Standard Operating Procedure yang ditetapkan sehingga menyebabkan berlakunya kemalangan. Ini bukan kali pertama berlaku dan kejadian yang saya sebutkan sebentar tadi berlaku di Pasir Gudang, Johor dan kalau kita melihat kepada rekod sebelum ini banyak juga uh, kejadian yang serupa berlaku sebelum ini dan hari ini kita bersama dengan tetamu Tuan Kamal Afindi merupakan pengasasnya. Apa khabar Tuan? Baik, terima kasih Hafiz. Perjalanan okey ke Angkasa Puri? Alhamdulillah, selamat. Baik, Kita ingin bercakap tentang ini terus berkenaan dengan sikap dan juga kesedaran pemandu, bagaimana tuan melihat sendiri adakah pihak polis perlu dipersalahkan secara seratus peratusnya seperti mana warganet yang nyatakan tu? Baik uh, sebagai seorang rakyat Malaysia, eh, uh, saya uh, kalau melihat satu ni saya minat kepada ketulinan hmm. dan kesahihan yang menjadi masalah warganet ni. Dia tak peduli lah sahih ke tidak. Yang penting membuat spekulasi. Uh, so, dalam kes ini ya. So uh, Sekatanya itu tak betul lah. Reba ni apa ni yang mengambil bahan-bahan terlarang lah. Jadi benda ini yang menjadi rencah yang merancakkan apa tu alam cyber dan ini yang akhirnya mendatangkan rengsa bagi kita semua lah dalam kes ini berdasarkan pengalaman saya ya sebenarnya kalau kita tengok tu polis ni bila bila buat sekatan jalan raya atau pihak berkuasa yang lain JPJ misalnya dia tahu tempat mana dia nak buat kat mana dia nak buat ya. Uh -huh. uh, sebelum nak buat tu takkanlah ada yang kata polis buat uh, apa sekatan jalan raya misalnya dekat Seleko di Seleko ini tak tepatlah uh -huh. saya tak benarlah kalau pengalaman saya sendiri tak pernah pun jumpa yang apa tuduh kan? sebaik saja keluar daripada selikoh ada sekatan jalan raya sebab itu akan membahayakan uh, apa ni pegawai dan anggota mereka sendiri ya kan uh, tetapi uh, kerana perkara ini tidak difahami ataupun tidak mahu difahami oleh uh, segelintir daripada masyarakat kita maka mereka lebih senang melontarkan komen-komen hmm. uh, supaya kecenderungan negatif ini dapat dilihat kepada uh, agensi uh, badan uh, ataupun uh, kerajaan itu sendiri hmm. ini bahayanya betul Ke, uh, saya pernah melihat warganet memberi komen, memberi perbandingan bahawa kalau melihat kepada Roblox atau sekatan Jalan Raya di negara barat, misalnya UK, mereka katakan kalau ada sekatan Jalan Raya, polis menggunakan empat lorong. Misalnya ada empat lorong jalan raya tersebut, maka kurangnya kesesakan dan juga kurang kebarangkalian mereka dilanggar. Tetapi sebaliknya di Malaysia, mereka mengatakan bahawa blok ataupun sekatan jalan hanya satu jalan digunakan adakah ini benar dan sahih sebenarnya mereka uh, bukan uh, prihatin terhadap uh, apa tu keselamatan warga net ni uh -huh. sebenarnya dia nak cepat je eh? kalau ada empat lorong lebih pantas dia dapat lalu sekatan jalan raya uh -huh. kalau satu lorong lambat nak queue uh -huh. tapi dia bagi alasan mengatakan oh, ini susahlah kenapa tak buat empat lorong baiklah um, pengetahuan saya begini ya Aa, di dalam peraturan itu tidak menyebut ia hendaklah ada empat lorong dan sebagainya. Dan kebanyakan lorong kita adalah dua hala. Bermakna memang dia, dia di tengah-tengah lah. Ya, aa, lebuh raya ni aa, bila kali terakhir Afi sendiri tengok ni uh, apa sekatannya lara di lebuh raya ada <laughs> tak ada kan yang empat lorong ni sana jadi logiknya begitulah kemudian satu perkara yang harus kita tanya diri kita ialah Adakah kita memahami had laju kebangsaan itu? Apakah standar had laju kebangsaan? Ramai yang petikai keadaan ini, seluk muka bumi dan sebagainya, tetapi had laju kebangsaan sendiri tak faham. Bila kita bawa lebih daripada kelajuan yang, yang optimum itu atau ditetapkan, kita akhirnya menjadi punca. Ini yang jadi masalahnya, Hafiz. Betul. Perkara ini perlu diberi uh, penerangan kepada rakyat Malaysia sendiri kerana ini salah satu bentuk pendidikan kepada rakyat kerana uh, kalau melihat juga pada komen di ruangan... Uh, Berkaitan dengan perkara ini ramai mengatakan bahawa kenapa highway yang sebesar itu ditetapkan 110 dan sebagainya tapi sebenarnya ia mengikut piawaian antarabangsa dan kalau saya boleh membawa keluar sikit perbincangan ini kalau kita juga melihat komen ramai yang mengatakan bahawa kalau berlaku kemalangan melibatkan kematian dan sebagainya ia melibatkan kaum-kaum tertentu dan mula dikaitkan dengan penggunaan alkohol dan sebagainya dan ini secara tidak langsung menyebabkan racial tension ataupun ketegangan perkawanan yang berlaku dalam negara jadi bagaimana kita ingin memurnikan Kan pemahaman ini. Itulah kalau kita mempunyai pemikiran yang begitu kritis ya terhadap oh ini ini kaum tertentu jadi kaitannya hmm. dengan alkohol misalnya kaitan dengan perkara-perkara nah, yang lain ya sepatutnya kita gunakan kemahiran tadi untuk meneliti mengapa hmm. apa tu kemalangan tadi berlaku ya dan dalam pelanggaran itu apa yang patut kita pelajari hmm. tapi kita lebih senang cakap ya lah mabuk ini ini akhirnya. Ini yang satu pihak akan uh, menggelar kaum-kaum tertentu eh, dengan, dengan panggilan-panggilan dan sebagainya. Dan akhirnya kita tidak menjadi satu masyarakat yang padu. Uh, sebenarnya ia boleh diperbaiki kalau kita benar-benar berminat tentang ketulinan mm -hmm. dan jati diri. Ramai daripada kita minat ni bagi komen sembunyi tangan, lempar batu sembunyi tangan. Yep. Yeah. Kenapa? Ah, sahih tak sahih biar je lah ini seronok ni. Ha. Biar orang bergaduh dengan dia. Keyboard kan? warrior. Keyboard warrior kan. Pakai nama pun kata katalah kucing tanah. Contoh hmm. eh. bukan nama sebenar lah ni. Kadang-kadang ni garang. Hmm. Oh, garang net misalnya. Tunjukkan diri. jadi positif apa tu bagi saranan-saranan pada JKJR misalnya bagi saranan kepada MKJR ya ataupun jadi aktivis tentang keselamatan jalan raya sebaliknya kita lebih senang seolah memeluk tubuh dan melihat perkara ini berlaku dan membiarkannya malah merancakkan lagi dengan apa mengemukakan komentar-komentar yang tidak bernas, tidak masuk akal, dan bahkan sebahagian besar daripadanya adalah kecaman-kecaman yang menimbulkan prasangka terhadap kaum. Ya, baik kalau kita bercakap juga tentang kesedaran pemandu lori dan juga bas ekspres. Kalau kita bercakap tentang uh, kematian dua anggota polis yang dilanggar dilanggar oleh lori, kalau kita melihat juga kecuaian pemandu lori ini, jika kita lihat kes yang berlaku di uh, Terowong Menora keluli besi jatuh menyebabkan dua maut dan terkini baru sahaja di, di, dikeluarkan di berita berkenaan dengan lori terbakar di Menora juga dan juga ini bukan kali pertama, di Tapah juga tayar lori jatuh menyebabkan kematian beberapa, beberapa orang pelancong yang ke Cameron Highland misalnya. Jadi bagaimanakah kecuaian ini boleh berlaku dan adakah penguatkuasaan kita longgar atau bagaimana untuk kita perjelaskan ini? baik JKJR je atau MKJR malah polis misalnya ya, ya. sepanjang pengetahuan saya dengan mereka melakukan aktiviti keselamatan jalan raya dalam respect your limit bersama Plus uh, juga uh, Mofas keselamatan motosikal Mofas ya perkara yang sering menjadi masalah ialah A pemandu itu sendiri ya. B kenderaannya si faktor yang dekat dengan tayar ni muka bumi yang keempat cuaca serta uh, satu yang misteri lima ni lah. baik apa yang berlaku mechanical misalnya kenapa dekat bila nak turun bukit tu banyak sangat uh, apa ni uh, uh, kejadian ni insiden itu bermula ini sebab brake mm -hmm. yeah. kadang-kadang kita tak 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 penting sangat kalau tulis kat situ dot 4 kan yeah, standard bewar yang untuk brake ini uh, iaitu tahap didihnya sebaliknya kita guna dot 3 sebab dia lagi murah Akhirnya break itu tidak begitu berkesan. Dalam keadaan dengan muatan yang banyak, ya, kemudian apabila turun, pada masa ini momentum lori itu atau kenderaan itu berbeza. Berat itu juga merubah kepada pusat uh, apa uh, graviti dan juga jisim satu objek itu. Ini yang menyebabkan bila tekan break tak dapat. Satu, pengalaman memandu kadang-kadang. Kenderaan sekarang ni dia hidrolik. Yeah. Sekali kita apply cukup tapi ada yang tak biasa tu dalam keadaan kecemasan panik yang kemudian menekan banyak kali, akhirnya dia tidak berkesan lagi ni. Uh -huh. Ketiga, alat ganti tiruan. Ha, ini ini kita kena tekankan. Ada pihak yang mudah menggunakan alat ganti tiruan. Uh -huh. ha, kenapa? Ia lebih murah. Asal ada cukup. Dan perkara ini perlu dikekang juga. Ya, yang ini ini perlu kita lihat. Ada orang jual alat ganti tiruan pun ada. Uh -huh. ha, kita tak minat sahaja, janji minat harga dan uh, akhirnya mengorbankan nyawa orang lain. Uh, kendaraan kendaraan ini bila dia turun bukit kalau kita tengok ada satu tempat untuk sand trap ya kalau dia terbabas selalunya brek menjadi masalah sebab bila dia turun dengan muatan, dia terpaksa menekan brake. Konsep fizik ini dipanggil inisial. Eh? Inisial. Uh, jadi, apa jadi bila terlampau panas, ya, piring itu terlampau panas, mentelah kalau tiruan misalnya, ya, ataupun yang telah diskim, ya, akhirnya ia tidak mencengkam lagi, akhirnya dia berasap. Bila berasap, kerana heat itu, friction itu, ini yang menyebabkan kebakaran. Betul. Kalau cakap tentang warna lori ini juga, kalau kita melihat banyak papatan dia mengatakan bahawa sekian-sekian waktu lori besar tidak boleh keluar, boleh menyebabkan kesesakan dan sebagainya dan ini juga boleh menyebabkan kemalangan. Tapi ada juga pemandu lori yang ingkar kerana tak tahu ingin mengejar uh, trip atau sebagainya kita tidak pasti tapi pandangan tuan berkenaan dengan perkara ini Sementara usaha telah dibuat oleh pihak berkuasa untuk memastikan risiko-risiko ini uh, berkurangan supaya menjadi lebih baik untuk pengguna jalan yang lain, uh -huh. ada yang mengambil uh, apa tu tidak mengambil peduli uh, apa sekatan ataupun arahan ini. Karena apa? Bagi dia yang penting adalah dirinya bukan pengguna jalan raya lain. Tapi ada pengecualian di sini, ada pengecualiannya di mana musim perayaan. Mm -hmm. Ya, ada kenderaan uh, berat yang tidak boleh menggunakannya pada waktu tertentu. Mm -hmm. Tetapi ada kenderaan yang dibenarkan lalu. Mangkali yep. kalau kita lihat tu, yang lori gas lalu, misalnya kita kata, eh mana boleh lalu masa ini? Tetapi dia barang keperluan. Ia ada sedikit pengecualian di situ. Mm -hmm. uh, dalam masa yang sama. Uh, uh, sikap apa ni pemandu itu sendiri kadang-kadang faktor pengajian ini perlu dilihat juga lah gaji mereka ya abah abah lori tenonet ni kadang-kadang terima gaji berdasarkan trip jadi kalau dia terima daripada trip agak sukar untuk mengawal selia kesihatannya ya. kecuali enam bulan sekali apabila dia perlu melalui apa ni kenderaan itu ya atau lesennya setahun selepas itu baik sebenarnya banyak lagi yang saya ingin bualkan dengan tuan tapi masa tidak mengizinkan pada petang ini insyaallah kita akan berjumpa lagi pada sesi yang akan datang untuk kita bincangkan tentang dengan sikap pemandu itu sendiri baik terima yeah, kasih yeah. sekali lagi kepada telamu sudi berkongsi berkaitan dengan perkara ini dan kita terus saja kepada segmen berikutnya iaitu hebahan pelbagai program dan juga perancangan yang bakal berlangsung sepanjang minggu dan juga bulan ini dan majlis rumah terbuka Malaysia di Pavali akan berlangsung pada 16 November ini bertempat di dataran bandaraya Ipoh Perak jadi anda boleh datang beramai-ramai terutamanya rakyat di negeri Perak untuk sama-sama memeriahkan rumah terbuka Malaysia di Pavali. Dan seterusnya, konsert aspirasi musikal 2019 akan berlangsung pada 29 dan juga 30 November 2019 yang akan mengambil tempat di Auditorium DBKL. Dan seterusnya, Malaysian Military Medicine Conference 2019 akan berlangsung pada 19 hingga 20 November 2019 dengan temanya Blood in Battlefield, Advancing Health Services to the Frontline akan mengambil tempat di Wisma Perwira ATM Kuala Lumpur. Dan hebahan seterusnya, Program Santuni Rakyat peringkat negeri Perak Darul Rizwan selain daripada rumah terbuka di Pevali dan ini juga merupakan satu program yang juga berlangsung di Perak iaitu program Santuni Rakyat Semarak Kasih Malaysia Sejahtera yang dirasam, dirasmikan oleh yang amat berhormat Datuk Seri Dr. Wan Azizah Dr. Wan Ismail Timbalan Perdana Menteri Malaysia. Dan yang seterusnya, program Kembara Digital Malaysia akan mengambil tempat di Stadium Mini Kuala Pilah Negeri Sembilan pada 23 November 2019 pada jam 10, 10 pagi hingga 10 malam dan 24 November keesokannya bermula jam 10 pagi hingga 6 Petang. Baik, hebahan tadi mengakhiri pastikan sahih hari ini edisi Rabu 13 November 2019. Tapi sebelum kita berpisah, ingin saya ucapkan terima kasih kepada rakyat Malaysia kerana menjadikan RTM sebagai jenama media paling dipercayai. Saya Hafiz Dosen, Terima kasih. Assalamualaikum dan salam hormat.